يكلفهم ريال مش قاعد. Perjalanan hotel ke Masjidil Haram lebih kurang 3,000 kaki, 3,000 langkah. Bila 3,000 langkah bermakna darab dengan 100,000 setiap langkahan. Allahu Akbar. Ya, cuba lihat di manakah menara. Ya, di sana. Oh, Subhanallah, sekarang pukul 9. Oh, angin best. Hari ni lengang lah. Selalunya ramai orang. Mungkin esok kerja ni. Hari Ahad. Subhanallah. Tengok. Jemaah datang dengan pas dia. Haa. Haa. Ini ramai tau. Mungkin ni malam minggu pun hiburan-hiburan datang buat khabar buat Allah. Terima Allah ni. Oh. Subhanallah.